dan puan-puan tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini bahagian kedua tuan-tuan dan puan-puan Najib Razak bukan sekadar kenal Jolo ini fakta-fakta yang saya nak sebutkan yang telah diberitahu dengan dokumen terbocor. Daripada mahkamah. Nombor satu, Datu Sri Najib Tun Razak bukan hanya sekenal sekenal, bukan hanya sekadar kenal jolo, tetapi Datu Sri Najib Tun Razak rapat dengan jolo. Fakta pertama yang diterima di mahkamah. Fakta kedua yang diterima di mahkamah. Datuk Seri Najib Tun Razak bukan hanya mengenali Jolo waktu dia jadi Perdana Menteri. Tetapi sebenarnya dia dah kenal Jolo sebelum jadi Perdana Menteri. Ketika dia jadi Timbalan Perdana Menteri, ketika dia jadi Menteri Pertahanan kalau tak silap waktu itu. Ketiga, tuan-tuan dan puan-puan Datu Seri Najib Tun Razak tahu nombor telefon Jolo. tahu nombor telefon Jolo. Kerana dia telah menelpon Jolo dan bercakap dengan bekas pengurusi 1MDB Muhammad Bakir. Fakta seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, Datu Seri Najib Tun Razak banyak kali berjumpa dengan Jolo di pejabatnya bukan di tempat lain di pejabatnya dan ada saksi yang sanggup memberikan keterangan di mahkamah banyak lagi tuan-tuan dan puan-puan fakta-fakta yang membuatkan Datuk Seri Najib Tun Razak kantoi habis saksi perbicaraan ke-13 bekas pengurusi 1MDB Muhammad Bakir, bersetuju dan berkata banyak tentang perkara yang ramai tak tahu tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, Muhammad Bakir berkata, ini saya bacakan. Ini di mahkamah ya. Bukan di kedai kopi The Twin TV. Bukannya di restoran dekat parlimen, bukan. Bukan di Facebook, bukan di Twitter. Apa Twitter, Facebook, kalau berani di mahkamah. Oh, di mahkamah, di mahkamah saksi ini kata saya jumpa Jolo di pejabat Najib, bukan pejabat uh, tanah dan galian, bukan pejabat daerah, bukan, tapi pejabat Datu Sri Najib Tun Razak. Kemudian peguam bertanya kepada beliau kalau itu hanya sebagai satu tanggapan, agak-agak, dengar-dengar orang kata. Dia kata tak. Kerana dia kata dia beberapa kali bertemu Jolo di pejabat Najib. Dia beberapa kali bertemu dengan Jolo di pejabat Najib. Ketika menjadi timbalan Perdana Menteri dan ketika penubuhan Terengganu Investment Authority TIA yang kemudiannya menjadi 1MDB. Tuan-tuan dan puan-puan kata saksi itu lagi di mahkamah. Sekali lagi saya ulang di mahkamah, nanti orang kata fitnah dan sebagainya. Kalau fitnah, ah, Muhammad Bakir ini tipu mahkamah lah tu kalau dia fitnah lah. Tapi saya tak fikir dia berani fitnah maka uh, dia berani tipu mahkamah. Kalau dia berani tipu mahkamah habislah. Saya harap mahkamah sedar dan cepat-cepat ambil tindakan dengan Muhammad Bakir. Tapi kalau betul kata Muhammad Bakir dia berurusan dengan Najib Razak sebelum dia menjadi perdana menteri dan dia telah bertanya tentang peranan Lotte Jo dengan TIA dalam TIA. Najib mempertegaskan tentang hubungan Jolo dengannya agar dia bekerjasama dengan Jolo untuk mewujudkan TIA. Mahkamah sebelum ini diberitahu yang kehadiran Jolo tidak direkodkan. Kenapa ya? Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati sekalian, Saksi pendakwaan ke-13 itu sebenarnya merujuk kepada satu mesyuarat lembaga pengarahan MDB yang dihadirinya Danjolo. Yang dihadirinya Danjolo pada 26 September 2009. Kalau menurut laporan ini, saya baca lagi, takut-takut -taku saya tak pas bahasa Malaysia. Saksi pendakwaan ke-13 itu merujuk kepada mesyuarat lembaga pengarahan MDB yang dihadirinya Danjolo Dihadirinya dan Jolo, maksudnya Jolo ada ke? Nah ini soalan ya, soalan. Maksudnya Jolo adakah ikut mesyuarat itu? Di mana ahli peniagaan itu didakwa menerima ahli peniagaan itu menerima panggilan telefon dari Najib. Maksudnya Datu Sri Najib Tunazak tahu nombor telefon Jolo. Aku tak akan bagi nomor telepon dengan orang yang aku tak suka. Confirm, please. Betul, kalau kamu terasa betul, cakap betul. Kalau saya tidak suka orang itu, saya tidak rapat dengan orang itu, orang, saya tidak akan bagi nomor telepon saya. Kecuali <laughs> saya ada bisnis dengan dia, kecuali saya ada urusan, saya suka atau tidak saya bagi juga. Tapi kalau saya suka dia, walaupun tidak ada urusan, saya tetap bagi. Tapi kalau saya tidak suka dia, kecuali ada bisnes, ada ada urusan penting, saya akan bagi. So, kalau menurut laporan ini Datu Sri Najib Tun Razak tahu nombor telefon jolo. Okey. Kalau dia tak tahu, mesti ada orang yang tahu. Sebab yang telefon itu, menurut laporan ini, di mana ahli perniagaan itu didakwa menerima panggilan, bukan membuat panggilan, tapi menerima panggilan telefon daripada Najib. Tuan-tuan dan puan-puan. Susah juga ya Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini tuan-tuan dan perempuan Ramai orang kata aku fitnah Tapi yang pasti saya hanya berani Sebab saya ini penakut tuan-tuan dan perempuan Saya hanya berani bacakan yang sudah dibaca Dikeluarkan dari di mahkamah Selain daripada itu saya tak pernah buat Saya hanya ulas yang keluar dari mahkamah sebab saya yakin mahkamah kita mahkamah terbaik dunia. Ah, saya yakin segala keputusan mahkamah itu betul. Kalau Najib Razak salah, dia tetap salah. Saya yakin apapun agama di seluruh dunia ini saya yakin Tuhan tak akan tolong orang salah. Tuhan tak akan tolong orang salah. Yang selalu dia tolong adalah orang benar. Dan kebenaran pasti akan menang akhirnya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye bye Malaysia.